I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Selamat datang ke Info Viral Kini. Channel ini menyediakan isu-isu terkini mengenai artis dalam dan luar negara yang semestinya terkini dan terhangat di pasaran. Sebelum itu, sila tekan butang subscribe, like dan share serta aktifkan butang notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti berita-berita terkini. Sumber berita dipetik daripada berita harian online. Berita terkini, Syamsul tak lafaz cerai. Kuala Lumpur, kemelut rumah tangga pengarah sensasi Syamsul Yusof 39 dengan isteri pertamanya Putri Sarah Liana 38 berterusan apabila perbincangan perceraian di Mahkamah Rendah Syariah di sini hari ini tidak berjaya. Peguam Syari'i Azmi Muhammad Rais yang mewakili Syamsul di dalam prosiding berkata proses hari ini tidak mencapai persetujuan. Berikutan tiada lafaz cerai daripada Syamsul, prosiding dijangka akan diteruskan dengan laporan jawatan kuasa pendamai di Hakim Syari'i Akmaluddin Ilyas. Usaha nak selesai kes secara persetujuan tidak berjaya. Terdapat beberapa perubahan dibuat oleh Puteri Sara berkenaan Ira Khazar dan tuntutan lain, katanya. Sebelum itu, proses sulah yang berlangsung pada jam 10.30 pagi tadi juga tidak berhasil. Berikutan tiada persetujuan. Dalam prosiding terdahulu, Mahkamah Sama menetapkan hari ini untuk Syamsul atau nama sebenarnya Muhammad Syamsul Muhammad Yusof melafazkan cerai terhadap Putri Sarah atau nama sebenarnya Putri Sarah Liana Megat Kamarudin secara baik, mengikut Seksyen 47 Akta Undang-Undang Keluarga Islam 1984. Mahkamah menetapkan prosiding lafaz cerai dibuat hari ini selepas peguam syari'i yang mewakili kedua-dua pihak memaklumkan terdapat perkembangan baru dan penyelesaian. Bagaimanapun, terma penyelesaian akan dimaklumkan pada tarikh tersebut yang mana ia akan direkodkan. Antara terma penyelesaian itu ialah hadanah nafkah anak, muta'ah, nusyur dan harta sepencarian. Sekian info hari ini. Terima kasih.